Yuk. Guru berkenan, rekan-rekan guru dan juga semua murid-murid. Minggu ini mungkin adalah hari yang terakhir buat saya di sekolah Kebangsaan Taman Rasa Jaya. Jadi saya ingin ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada semua. Saya anggap guru ini sebagai kakak-kakak dan abang-abang saya yang banyak mengajar saya. Saya rasa selama 15 tahun, hampir 15 tahun kita berada di sini, saya rasa tiada langsung kenangan duka bagi saya. Semuanya yang baik, yang indah. Jadi segala apa yang pengalaman yang saya dapat di sini, saya akan bawa dalam hidup saya pada masa akan datang. Tapi yang pastinya semua perkara yang baik ini tidak saya lupakan, dan saya mengucapkan terima kasih kepada semua warga sekolah yang amat baik dan sentiasa memberi kerjasama kepada saya dalam apa jua perkara. Budi yang baik, guru-guru dan semua warga sekolah yang taburkan kepada saya tidak akan saya lupakan. Saya mendoakan sekolah Kebangsaan Taman Rasa Jaya akan terus maju dan berjaya pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Penolong Pegawai Teknologi Maklumat. Sekolah ini selama 15 tahun yang telah berkhidmat di sekolah ini dengan cemerlang. Terima kasih kepada Encik Rahmat yang telah banyak membantu sekolah dalam menjayakan apa juga program yang telah diadakan. Saya perhatikan Encik Rahmat ini adalah seorang yang sangat ringan tulang, yang senang disuruh ataupun senang membantu rakan-rakan. Dan apabila satu-satu program yang tak dibuat, beliau adalah merupakan seorang yang memainkan peranan yang cukup baik dalam menjayakan satu program itu. Lebih-lebih lagi dalam acara rakaman. Jadi saya mewakili pihak sekolah ingin merakamkan ribuan terima kasih selama berkhidmat di sekolah ini. Dan apabila berkhidmat di tempat baru, insyaAllah beliau akan sentiasa kenang kawan-kawan beliau yang ada. Itulah harapan kami. Jadi Encik Rahmat, terima kasih banyak-banyak sekali lagi. Jadi besok adalah sedikit jamuan dengan Encik Rahmat di kalangan rakan-rakan guru.